Selamat terima kasih kerana terus setia bersama bicara wara terbaik forum perdana ehwat Islam yang diadakan di perkerangan Masjid Tuan Ku Mizan Zainal Abidin Putra Jaya. Kita sedang membincangkan tajuk pesan tren forum yang dianjurkan oleh UNIMAP University Malaysia perlis dengan kerjasama JAKIM dan RTM. Ya, terima kasih kerana terus setia bersama kami. Dan nampaknya banyak yang memberikan pandangan dalam Facebook muka buku ini. Saya akan baca kejap lagi. Saya nak beralih kepada uh, Ustaz Izhar. Ustaz, dengan datuk keduanya seorang pendidik. Ya, bila mendidik ini kita tidak saja mengajar tetapi kita nak menjadikan manusia pelajar kita menjadi seorang manusia bukan saja berjaya di dunia tetapi yang lebih besar lagi berjaya di akhirat tetapi kadang-kadang tak berjaya juga pesan memesan ni Ustaz Zahar ada yang lari ikut ke lombok ini yang kita heran ni ya, ada yang lari pergi ke Bangla ramai lagi orang Melayu Malaysia yang comel-comel lain pula yang dicarinya pasal apa tu pesan memesan tak pernah jadi Ustaz Zahar Terima kasih kepada yang berbahagia Prof. Madia Dr. Ridwanti, Datuk Muslimin, Muslimat, hadirin, hadirat, sidang penonton yang dirahmati Allah Padanlah mula-mula masa saya duduk dekat Takosin, saya rasa takut semacam Rupa-rupa ni dua-dua ni tentera Nasib baik dia tak bawa senapang tembak orang kat sini Alhamdulillah tuan-tuan sidang penonton yang dirahmati Allah Muslimin muslimat, apabila kita melihat apa yang berlaku pada hari ini, umat Islam, anak-anak muda kita, yang mana mereka ini kadang, kadang ada yang lari, ada yang buat maksiat, ada yang isap dadah, ada yang merogol, ada yang merompak, ada yang mencuri, ada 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 ada. Semua ni kadang kala kita kena salahkan juga diri kita sebagai ibu bapa. Kenapa sidang penonton yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat tidak kerana pada hari ini fenomena kita ibu bapa semua berkejaran nak melahirkan anak-anak menjadi seorang engineer nak melahirkan anak-anak sebagai doktor semata-mata nak melahirkan anak sebagai kontraktor yang berjaya kelas A kelas B E dan seterusnya tetapi mereka lupa dalam galakan mereka itu untuk melahirkan anak-anak seperti ini mereka lupa nak didik yang Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh kita mengajar anak-anak kita tentang Al-Quran. Ajar anak-anak kita tentang sunnah, ajar anak-anak kita tentang akhlak. Ini yang ibu bapa banyak lupa. Oleh kerana itulah kita melihat ibu bapa pada hari ini banyak masalah dengan anak-anak. Kerana anak-anak buat masalah yang punca tidak ada base daripada agama. Inilah puncanya. Oleh kerana itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat tekankan kepada para sahabatnya agar mengajar anak-anak dia tentang al-Quran. Pernah suatu ketika Imam As-Samarqandi dalam bukunya yang cukup masyhur mengatakan bahawa pernah suatu orang datang berjumpa dengan Imam Samarqandi. Dia kata apa? Dia kata, "Wahai Imam, aku telah disepak oleh anakku." Maka Imam Samarqandi kata, "Bagaimana dia boleh sepak bapak?" sedangkan bapak tidak boleh disepak. Maka dalam keadaan ini sidang penonton yang dirahmati Allah, Imam Samarqandi terus tanya kepada ayah ni tadi, "Adakah kamu dah ajar anak kamu tentang Al-Quran?" Faqala la. Maka dia menjawab tidak. Hal alam al tahu akhlak kamu dah ajar dia tentang akhlak dia jawab tidak juga kemudian apa yang berlaku tuan-tuan sidang penonton yang dirahmati Allah Imam Samarqandi tanya apa kerjaan anak? Maka dia pun menjawab, anak dia kerja sebagai mengembala kambing. Maka kerja mengembala kambing ini dia pukul, dia sepak binatang-binatang ini untuk masuk urban. Maka dalam keadaan ini, Imam Samarqandi terus membuat satu kesimpulan. Dia kata apa? Oh, maknanya apabila kamu tak ajar dia Quran, tak ajar dia tentang akhlak, maka anak ini dia belajar daripada kambing-kambing bagaimana nak masuk urban, dia sepak kamu macam mana dia belajar daripada kambing. Masya Allah. Maka dalam hal ini, kalau kita hanya fikir nak melahirkan generasi yang pandai kedoktoran, yang pandai engineer tapi tidak ada akhlak, tidak ada agama Islam, akidahnya tak kuat, fekahnya tak kuat, maka akan lahirlah doktor-doktor yang tidak mempunyai akhlak. Itu sebabnya kadang-kadang bila dia bedah orang, ya, eh, doktor, datuk, tertinggal pisau dalam perut. Kadang-kadang eh, tertinggal skru, skru masuk dah tapi tak tak pulas. Maka itu yang lutut tercabut-cabut. Dia terlupa. Tuan -tuan. Dan? Terlupa. Sebab apa? Tak ada amanah kadang-kadang. Tuan-tuan, sinar penonton -tuan, yang dirahmati Allah. Kadang-kadang menjadi kontraktor. Tetapi sebab apa kontraktor hari ini bila kita beli rumah bukan murah. Dekat UKM. Tadi... Doktor uh, Dr. Ridwan sebut daripada Universiti Pertahanan, Datuk daripada Perlis, saya daripada UKM Universiti Kebangsaan Malaysia, dekat dengan Putrajaya. Jadi nak tengok tuan-tuan sidang penonton -tuan, yang dirahmati Allah, bila kita buat berunan, dekat depan UKM pun rumah-rumah dah makin mahal. Bila beli dia ingatkan sedaklah duduk-duduk tu pun hati rupa-rupa duduk 2 3 4 tahun beretak sampai ke atas kenapa retak sebab kontraktor tidak amanah kurangkan apa nama kan, simin, kurangkan uh, apa lagi uh, orang kata apa ni simen besi ha macam-macam dah terbelit dah habis semua. ni nak kata tuan-tuan dan -tuan, penonton tuan -tuan, yang dirahmati Allah, habis dikurangkan maka punca runtuh, punca retak. Sebab apa? Tidak ada amanah. Ini adalah akibat daripada manusia yang gila kepada harta sampai mereka lupakan apa tanggungjawab mereka terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, tanggungjawab mereka dengan manusia. Maka kalau itu tidak ada, maka rosaklah generasi kita. Wallahu a'lam Ustaz, Ustaz Izhar eh uh, ustaz sebutkan tadi jurutera jurutera kena belajar agama kena faham Quran Ustaz sebagai ustaz pula orang agama tak perlu ke belajar tentang ilmu engineering? Ah itu sebab ustaz tersasul sebut besi ah, ha, Eh, Saya belajar saya ambil saya ambil. Dah, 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 dah. Orang agama tak perlu belajar ke Ustaz? Kan profesional. Macam bidang saya saya ha. bidang makanan digabungkan dengan biotech. Jadi kena belajar juga baik, macam baik, mana Datuk. kita nak buat-buat. <laughs> ha. Datuk, saya minta nak panjangkan perkara ni Datuk. Saya ingatkan kita semua orang aje belajar agama kan. Orang agama takkan tahu agama aje. Uh, saya nak minta Datuk panjangkan. Sungguh ilmu ini kena bersepadu tu. Terima kasih. Ya. Uh, Profesor Dr. Ridwan. Sebenarnya kalau kita tidak lari daripada falsafah ya. pendidikan negara yang mengatakan kita uh, men, uh, membangunkan potensi ya, potensi secara sumul ya, saya lengkap mengikut daripada jenis hmm. iaitu jasmaninya, emosinya, intelektualnya kan? And dan juga dalam apa ni uh, sosial dan sebagainya lah. Jadi bila kita kata kita mendidik pendidikan, pendidikan bukan hanya kita apa, memberikan dia ilmu, ilmu pengetahuan saja Tapi yang penting mendidik diri dia itu, iaitu memasukkan adab dalam diri pelajar-pelajar itu sendiri Maknanya memasukkan adab ni kita nak menjadikan anak-anak didik kita itu sebagai seorang manusia Sebelum kita nak jadikan dia manusia, kita kena jadi manusia dulu. Betul tak? Ya. ya, izah kan. Macam mana kita nak jadi manusia? Kita kena menjadi seorang pensyarah yang baik, yang mengajar. Kalau masuk kelas tu, jangan terus mengajar, tetapi bagi 5 minit. Ya, eh, 5 minit dulu. Uh, untuk kita apa? Uh, bermesra, uh, ber, apa ni, masuk. bercakap dengan pelajar kita, dan memasukkan apa nilai-nilai dan sebagainya. Oh, dan moral tu sangat penting. Jadi kita tak lari daripada falsafah pendidikan negara. Tak agak, -agak atau kita bagi 5 6 minit tu sebelum mengajar, agak-agak dia lari tak kelompok tu. Tak. Tak lari. Mana boleh lari? Sebab kelas kita dah tutup kunci apa semua kan. Jadi tak boleh lari pada situ. <laughs> Jadi uh, sebenarnya kalau kita balik pada asas balik bahawa tiap-tiap bayi itu fitrah ya yeah. yeah, yang menentukannya adalah ibu bapanya ya yeah? menentukan ibu bapa sama ada dia menjadi majusi nas, eh? nasrani dan juga uh, satu lagi apa tu majusi ah, majusi yeah. nasrani yeah. dan juga yahudi ya yeah. yeah, jadi yeah. kalau kita sebagai pendidik pula kita tak boleh mendidik hanya sebagai seorang pencerah pencerah ni dia, dia pencerah tetapi yang penting dia menjadi facilitator hmm. Dia menjadi sebagai sahabat kepada muridnya Jadi ada perhubungan itu hmm. Itu sebab uh, saya ambil contoh lagi lah Di Unimap kita ada rakam pendamping siswa hmm. Kita percaya pelajar yang masuk ni berbagai-bagai Latar belakang dan lah sebagainya Bila dia latar belakang berbeza Kita, Unimap ni saya selalu cakap dengan persyarah lah Macam relau, macam relau, relau hmm. macam menghasilkan biji, emas dan sebagainya itu, kita masukkan bahan mentah itu. Bila masukkan bahan mentah, kita bagi panas dia, kita masukkan kemikal, hmm. tak apa, dia benda asing banyak. Tapi dengan reaction, tindak balas dan sebagainya, selama 4 tahun, dia menghasilkan 99%. Hmm. Dia keluar graduan, bukan sahaja yang bagus dalam apa orang kata serba boleh, dalam bidang akademik, ya, eh, tetapi juga dia sahsiahnya tinggi. Hmm. Yang inilah yang kita hendakkan. Bagi UniMap saya Bukanlah tak kisah ya yang entry point itu. Banyak universiti yang penting nak masuk dengan 3.9, 3.4 flat dan sebagainya betul. Tapi outcome dia yang keluar itu. Bagi UniMap setakat inilah. Alhamdulillah kita keluarkan anak-anak didik kita yang boleh graduan kita boleh bekerja dengan multinational company dan mereka boleh berdikari. Dan ada juga yang telah dapat PhD dan sebagainya. Tidak ada setakat yang saya dengar ini graduando-graduan -graduan yang keluar hisap dadah. Tak ada lagi yang mabuk dan sebagainya. Sebab nilai yang kita telah tanamkan dengan konsep rakan pendamping siswa yang telah kita bangunkan mengikut Cambridge dulu yang mana pensyarahnya ada apa ni tempatnya di kolej-kolej selain daripada pusat pengajian, dia melihat apa kata mengambil berat sampai graduan ni keluar daripada universiti dan kita bantu dia bantu hmm. bukan maknanya kita apa kata apa kata uh, school feeding yeah. ya, tetapi kita bimbing dia sampai dapat pekerjaan jadi bila kita dapat konsep ini dengan keadaan begini kita dapat melahirkanlah engineer seperti mana hmm. uh, ustaz uh, Izhar cakap betul ya, yang tipu dari segi simennya, banyak pasir dan sebagainya. Sebab dia tidak ada integriti. Hmm. Tidak ajar integriti. Dan kita sebagai seorang jurutera, kita ada etiknya. Yeah. Dia ajar etik dia. Mengajar tentang masyarakat, jurutera dalam masyarakat. Hmm. Dan ini merupakan nilai-nilai dalam Islam itu sendiri. Hmm. Jadi saya percayalah dengan keadaan yang dibuat ini, kita dapat melahirkan graduan yang apa kata tadi yang serba boleh yang tapaknya islamik uh, islam itu sendiri saya ya. puji datuk malam ni seorang eh, profesor yang very down to earth dia tak nak wujudkan gap antara profesor dengan student kan ya. kadang-kadang kita terlampau bangga dengan keprofesoran kita Ha, sehingga memandang rendah uh, kepada ya. orang lain. Datuk malam ni bukan saja seorang profesor, brigadier general lagi nak ceritanya. Ya, tapi ada sifat itu nak menghilangkan gap Datuk. Saya saya sebagai pendidik tu saya setuju tu. Apa pun ya. kita akan panjang lagi. Perbincangan uh, perbincangan pesantren ini terutama kita sebagai seorang pendidik dan juga penonton juga seorang pendidik kita akan panjang lagi jangan ke mana-mana teruskan bersama forum perdana Ehwa Islam selepas ini